Assalamualaikum. Hai. Jumpa lagi dengan Teacher Jess. Okay, jom kita belajar MAT dengan Teacher Jess. Okay, video kali ini Teacher Jess akan berkongsi nota chapter 3, chapter integration. Okay, so untuk yang ni kita akan tengok 3.1.1 integration as the inverse of differentiation. Okay, ini dia punya permulaan topik bagi integration. Jadi sebelum you all belajar chapter 3, before ni you belajar chapter 2 differentiation, betul tak? So relationship between the integration dengan differentiation adalah integration ni merupakan inverse bagi differentiation. Okay, so ini adalah satu nota ringkas di mana jika kita okay, if we have one function, example fx yang warna merah ni, okay, kita nak buat differentiation kepada fx ni. So d per dx for function fx lah, kita akan dapat jawapan kita f prime x, betul tak? Okay, so now jika kita melakukan integration kepada f prime x tadi yang telah kita dapat daripada differentiation, kita akan dapat jawapan kita ialah function fx yang asal sebelum kita differentiation tadi. Conclusion dia, integration is the inverse for the differentiation. Okay, so in general, okay, nampak jika kita differentiate sesuatu function dapat f prime x, and then kita integral balik kita punya f prime x tu, kita akan dapat function fx. Okay, so itu saja untuk kita punya pengenalan bagi topik integration sebagai inverse kepada differentiation. Okay, so kita akan jumpa untuk subtopik yang seterusnya, 3.2 indefinite integral. Okay, bye.